Ibu kita apa khabar hari ini? Adik-adik kita apa khabar hari ini? Halo bapa-bapa kita apa khabar? Kawan-kawan di korporat apa khabar? Kawan-kawan di jabatan-jabatan kerajaan apa khabar? Pemimpin-pemimpin kita apa khabar? Peguam kita apa khabar hari ini? Hakim yang arif kita apa khabar hari ini? Cikgu-cikgu kita apa khabar? Pesara-pesara kita apa khabar? Dispatch kita apa khabar? Polis kita apa khabar? Postman kita apa khabar? Kawan-kawan di kaunter apa khabar? Restoran, warung dan juga hotel-hotel biar berapa star pun apa khabar yuk? Tukang jahit kita sihat ke hari ini? Tol Plaza kita apa khabar? Sibuk ke you? Tukang-tukang masak kita apa khabar hari ini? Bus station kita apa khabar hari ini? Harap semuanya sihat. Harap semuanya mendengar Radio Malaysia Kuala Lumpur. Harap semuanya bahagia hari ini. Sama-sama kita tepuk tangan. Mari. Yeay. Oh, hari ini ada siulan. Terima kasih kepada yang tepuk tangan. Terima kasih kepada yang memberi sokongan padu. Dan saya alu-alukan pendengaran anda dari sekarang hingga pukul 12 malam hanya di Radio Malaysia Kuala Lumpur. Okey, saudara. Kita terus ke kelas bahasa. Hai. Nalami, Prima. Nalami. Okey. Assalamualaikum, sir. Waalaikumsalam. Zahra, ya? Ya, saya. Lama tak masuk kelas? Semalam tak dapat. Yeah. Tak dapat. Tak dapat. Okey. Ni hao ma, Golau, siya? Oh, en hao. Ni hao ma. En hao. Okey. Okey, revision, ya? Sari. Saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Okey, dengan you lah, sir, ya? Ya, yeah, tak tahulah. I'm so happy to meet you again. Okay. In Tamil, Malay, Medum, Sandi Tadil, Sandi Tadil, Sandi, Sandi Tadil, Tadil, Mugachi. Bukan mu, ma, magachi. Magachi. Okay. In Mandarin. Okay. Wahan Kau Sing. Nengko Chai Chen Tao Ni. Ya, fei chang hao. Okay, xie ni. Bye-bye. Chai Chen, put on my shoes. Gole-gole. Wanakam. Ya, Mustafa. Assalam. Okay, kita terpaya. Sari. Peram. Takut, Peram. Gelam. Takut dengan Prima. Serius, dia serius hari ni. Okay. Takut dengan Kak No. Kak No. Cucuk Mendawai. Cucuk Mendawai. Okey. Tak jadi, tak jadi. Okey, okey. Indium. Sandy Tadil. Mangachi. Apa dia? Sandy Tadil apa makna dia? Jumpa. Jumpa. Okey, main Mandarin saya tak berdapat lah. Okey, belajar. Wahun Kau Xin. Apa itu? Nengkau. Neng kou. Neng kou. Neng kong chai cheng tau ni. Jian tau ni. Jian tau ni. En hao. I am Lino. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habak. Habak bek. Dah makan lah. Dah lagi. Dah lagi. Okey lah. Yeah. Saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Ya ke? I am so happy to meet you again. Bagus. Bagus. Okey. Ketemu mana? Bye. Dapat ketemu mana? Takut cucuk dawai, ya. Wanakam? Wanakam Kak Prima. Ya. Nick. Dia dah sebut Nick. Bukan. Dewi. Dewi. Lama tak dengar. Mana Dewi? Hilang Dewi.
Ada. Ha? Ada dengar je. Ya ke? Tanda telefon ke? Susah nak dapat. Susah nak dapat. Hari pun Dewi jawab macam tu juga eh. Susah nak dapat. Dia memang tunggu kita tanya, dia nak jawab susah nak dapat. Okey Dewi, silakan. Okey. How are you, sir? I'm fine, Dewi. Thank you. How are you? I'm fine too. Mhm. Dewi taken your lunch? Not yet. Not yet. Nah, you waiting for me? Yeah. Okay. Spontan jawab yeah. Okay. Okay. I'm so happy to meet you all again. Indeed. Thank you. Okay. Nandri. Okay. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Lidah boleh Tamil, lidah boleh Cina, ni Mandarin, lidah boleh English. Semua sudah boleh. Bagus. Hello, Wanakam. Selamat tengah hari, cikgu. Lambat. Masuk, Anissa. Kenapa baru lagi kita nak masuk ni? Nak kena botan lah ni. Mak kita tu potong bawang tadi. Badan nak bau bawang. Bau tak syok. Tak syok. Tapi kan, Pak potong bawang nangis. Yelah. Air mata tu, dia nak turun juga. Itu bukan nangis. Itu air mata turun. Potong bawang bukan nangis. Dia cuci mata cuci kita. Cuci mata. Bersihkan mata. Siapa-siapa nak cuci mata, potong bawang. Tapi ada satu cara lagi cuci mata. Ada ya? Pergi tengok dekat bandar, di bawah jambatan. Cuci juga mata. Cuci mata. Pakai cuci mata hitam. Tak payah pakai je. Kalau pakai. Nak cuci, tak payah pakai. Kita pandai yang lawa-lawa. Istilah lama ya, cuci mata. Pergi cuci mata. Okey. Selamat tengah hari, cikgu-cikgu. Selamat tengah hari, Anissa. Ni hao ma, lao se. Hen hao. Lao se. Kita cakap pelan-pelan, boleh tak? Boleh. Lao se kasih nombor telefon dekat Prima. jangan bagi tahu Kak Noh dengan Ika atau dengan Nazri tau. Nanti tinggal dekat Prima, nanti saya telefon Prima ya, Gelaset. Telefon apa ni? Nombor telefon Gelaset kasih dekat Prima. Pejabat ke? Pejabat ke rumah? Ada. Tak boleh dah harga siam mimik. Tak boleh. Boleh kasih dekat Prima. Walaupun mimik. Tak apa, Gelaset. Kita kan anak murid nak telefon cikgu. Tak boleh. Kena tanya guru besar. Guru besar tak izin. Bila OO bertugas tanya, boleh tak kita telefon? Buang karan ni tadi. Okey, Anissa. Okey, Saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Memang awak gembira lah hari ni. Saya hari-hari gembira, Prima. Bagus. Potong bawang yang mata meledih pun gembira. Okey. Sir. Yes. Kabar. Waras. Ni hawa. Hao, hen hao. Cantik suara. Di sini. I'm so happy to meet you again. Kau dah menang, Terlalu syahdu. Syahdu, Syahdu, odoi. Ada pula syahdu boleh ketawa. Memang. Enak deh. Enggelak. Unggala, mindum, sadet tala, candi tadil, sandi tala, mengecil. Amalah. Sedih juga tu. Kalau saya, wahan kau sing, Nico cecek. Nengkau Tony. Ini memang kelas lakonan Sampai ayat pun tak betul. Nak sebutan berlakon. Intonasi berlakonan tu. Aduh, sedih. Terima kasih, cikgu semua. Terima kasih. Okey, minum sendipom. Selamat tengah hari lagi. Bisikkan syahdu, puisi rindu. Assalamualaikum. Lepas tu tak ingat. Anak lemah. Anak lemah. Yardu siapa tu? Yardu. Adik. Siti ke? Bukan. Bukan. Ni bukan. Ni orang selayang ni. Tak doi. Teruknya. Biarlah okay, dia. Oleh kelam. Nek. Ya. Tadi dah sebut nama dia tu. Okey, saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Ya ke? Terima kasih. I'm so happy to meet you again. Thank you Nandri. Unggeleke. Prima. Ya. Yang biasa tu ada awak tu unggeleke pun ada, unggelan pun memang ada. Ikut ayat tu. Ikut ayat. Yang dia punya perkataan yang asal unggel. So dia bila ayat dia pun dia punya bunyi belakang ni tukar sikit. Unggelek. Penambahan kira. Unggelek.
Mindum. Mm-hmm. 你好吗? 非常好,你好吗,Nick? Oh, 来不及. Macam lah, Mdino. Okay. Okay. Hello, 还没有. Okay, 中文好了。 Apa tu? Jumpa haule. Tak faham pula. Faham pula. Apa Jerman ke? Bahasa Jerman ke? Dia kata jumpa kata dia. Lepas balik. Ni kau sing ma. Wah, hang kau sing. Happy or not? Okay. Okay, wah, hang kau si neng kau cai cian tau ni. Neng kau. Neng kau. Kau, kau, kau. Okay, okay. Dan Re, minum sendiri pom, jai cian. Ketemu mana? Selamat tengah hari. Oh, macam mana? Yes. Ada dengar satu lagu ke? Lagu Tamil. Lagu apa tu? Uyire, uyire, arayte denne. Ose kettu odi vandin marayte denne. Aha. Oh, sungguh menawan. Ha? Sungguh menawan eh? Oh, ada. Dia pandai arti, nyanyi lah, Mr. Silva. Dia punya erti banyak tau. Ya ke? Ha. Dia kata... Kekasih dia, jiwa dia. Jiwa dia, kekasih dia, ya? Kekasihku, jiwaku. Wow. Anyway, I enjoy the song lah. Yeah, thank you. Thank you very much for that. Thank you to Frema. Thank you. Blockbuster. Okay. Jemano? Yes. I'm so happy to meet you again. Ah, sure, sir. Belum berjumpa. You know. Belum jumpa pun. Belum pernah jumpa pun. Bohong you. Di udara. Di udara. So happy to meet you. Yeah. Again ini Thailand. Yeah. Saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Oh, sudah di udara saja. Udara saja. Golase. Hari ini, wah, kau si nengko cacian tahun ni. Tambah janji hari ini. Hari ini. Then dia mana? Only know we are what do you call we are spiritual friends lah. Yeah. Huh? Mm-hmm. Saya pernah jumpa dengan Selva. We jumpa lagi ya. Jumpa lagi. Saingan sekali lah. Okay. We know only each other by wife, you know. Yeah, wife. So we are only spiritual friends. Spiritual friend. Wow. When you walk anywhere, then you just hear to their voice. You only know their voices, by wife, huh? Isn't it? You don't have to look at their faces. You look at the faces, we'll come to that day, Kalau you look at the faces, you might not like them. Yeah, probably. Well said. Okay. Okay, thank you very much. Okay, minum telefon. Jai Chen. Kadang-kadang suara ni menawan. Bila kita jumpa orangnya. Lagi menawan. Kadang-kadang. Kalau dengan prema, yelah. Yelah. Masuk bakul lah sendiri. Wanakam? Hello. Yes. Prima. Iya sayang. Pakai baju apa ini? Hari ini saya pakai baju warna apa? Biru ke ni? Biru ke? Green ke? Ada biru. Dark blue. Dark blue ke? Tak apalah. Dah lama kat Prima? Dah lama. Dah makan? Belum lagi. Hari ini dapat saya balik makan dekat rumah. Tak apalah, memang kat rumah ni tak apalah. Okey, kita pergi cuai. Ya, kita pergi cuai minum. Roti canai? Roti canai dengan laksa goreng. Laksa goreng? Laksa goreng. Alamak, pukul 4:30 awak boleh pergi ya, go. Laksa boleh goreng? Boleh kat Prima, kalau Kak Iman nak cuba, boleh. Tak pernah lah. Tak pernah, saya pun tak pernah. Tak pernah. Tak, kalau tak pernah makan, cubalah rumah ni, datang rumah ni. Okey, nanti kita datang. Gila ni. Kena lah cuba. Jom. Saya bukan makan sikit. Saya bukan banyak. Ya ke? Banyak cepat. Banyak dan cepat. Banyak dan cepat. Empat pinggan. Empat pinggan. Tiga pinggan, empat pinggan. Buah pila, 16 pinggan ke, tak apa. Itu melampau. Tidak melampau. Buah pinggan boleh. Ya. Kita makan laksa goreng dengan ayak nyok lah. Ya. Wih, buah kelas itu ayak nyok. Ayak nyok tua tu, ayak nyok tua. Jangan. Kamu hanya nyok tua tak saya. Nyok muda lah. Muda lah, best tu. Okay, makan dengan isi-isi sekali ya. Boleh lah. Okey, Kak Rima. Okey. Kita belajar eh. Sari. Kalau salah Kak. Buat telefon tu. Walakam. Walakam. Ya, walakam. Nalama. Tak percaya Kak Rima. Ini lah. Raya. Okey, silakan. Sari purple. Sari. Unggulan minum sandi tak ada mangkerci. Saya pun. Saya pun ni apa? Yana kunda. Kunda. Yana kunda.
Ya, nak pun tak. Yelah, lama-lama kau tak dengar. Rindu. Yelah, saya pun rindu dengan suara Rohaya. Sekarang pun dengaran timbul. Kenapa, Rohaya? Kadang tu tak sempat dah ke belakang. Oh, okey. Bila sempat tu, jangan lupa panggil. Silakan. Lase. Ni hao ma, Lase? Henhao. Okey, Fufi ya. Lai. Wo hen kao xin. Neng ko chai jian tau ni. Ya, betul. Henhao. Lase? Yes. Hello, sir. Yes, hello. How are you? I'm fine. How are you? I'm fine too, thank you. Okay, revision. Okay. I am so happy to meet you again, sir. Oi. Ada masa lagi. Minum sanipom. Minum sanipom. Dia punya penat. Agaknya berlari-lari hantar anak terus nak masuk kelas. Manakam? Manakam? Yeah. Wei. Wei. How are you? Fine. Tak taja. Ni kawan you ni. Inoi lek, Ipah. Inoi lek. Wei semua. Wah, kenapa? Oh, kau lek. Tak apa, lepas ni saya belanja semua. Okey, janji. Janji dah 10 tahun. 16 kali. Setiap kali berjanji atau pernah satu. Janji dia tahu janji. Kita takkan pergi. Yalah. Pandailah dia. Okey. Okey, Pak. Saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Ya ke? Ya ke? Sungguh ke? Sungguh. Betul ke? I'm so happy to meet you again, sir. Indeed. Okey, saya really? Sari. Ya, apa dia? Really? Okey, Sari Parfum. Awak kembali bertemu gembira. Ya. Apa tu? Apa dia tu? Punya... Oh, yelah, terbalik. Ya, betul. Awak tu. Awak. Awak kembali bertemu gembira. Memang macam tu. Jahatlah dia. Okey. Nakal, Okey. Unggale mindum sandi tadil. Magalchi. Amalah. Cari. Okay. Mandarin. Mandarin. Wahen kau sing neng ko cai cian tau ni. Bagus. Bagus juga. Tui. Lihat. Okay, jai. Bye-bye. Minum sendipom. Oh, satu panggilan selepas itu kita terbiasakan. Hello. Selamat tengah hari semua. Selamat hari. Miss Nawate. Oh, iya saya. Selamat Miss bukan hari Sabtu, hari Minggu. Hari Minggu, ya. Oh, hari Minggu, ya. 16, ya. 16 hari bulan. Ya. Malam Isnin kan. Lupa lah. Ayat ini. Ya. So, Miss nak ulang semalam itu Inggris tu. Oh, boy, bisa, boleh. Coba ya. Ya. Congratulations. Congratulations. Du lesson. Tu kan salah. Du lesson. You have ini Jan macam mana nak? You have the D O N E. D O O N E. N E. E. Oh, a good job. Apa job. Ini? Job. Ya. Saya tulis kenapa jadi guess. J O B. J O B ya. Yeah. Okay. Yang sekarang ya. Saya sungguh gembira dapat bertemu kembali dengan awak. Iya, sudah mestinya. Dapat. Lause, woman tusi ya. Baik. Wah, hen kau sing, neng kau, cai cian tau ni. Bagus. Terima, ya. Unggele, indum sandi tadi le magel si. Iya, cantik. Oh, iya, sir. Sir, coba ya. I'm so happy to meet you again. Cantik juga. Keprima. Ya. Miss Natanya, apa makna yang semalam itu apa tirmaya nih? Tirmaya. Tirmaya dengan sungguh-sungguh. Kerja yang bagus lah. Kerja yang bagus. Okay. Bye-bye. Agak dibalik. Tertinggal maksud. Okay, sebut nombor telefon kita. 2846296 dan juga 2846311. Sabar dulu. Tak apa kita ambil satu lagi. Hello. Manakam? Oh, dia pun tahu katanya. Okay, kita ke instrumental. Lepas tu kita terus ke BSKL. Okay. Betul gitar. Okay, go lau sure. Thank you very much. Bye, dancer. Thank you very much. You. Kita jumpa dan jumpa lagi. Tak adalah. Oh, go lau sure dah bye-bye. Okay, kita ke berita pukul 1. Lepas tu Zamuri Hamzah akan bersama anda.